Tak, video. Ini video ya? Oke. Oke, assalamualaikum. Selamat ujung minggu. Hari ini aku bawa my big boss check in hotel hotel IJN nama dia, bermalam di hotel. So kami on the way perjalanan ni. Bunga, dipermudahkan segala urusan. Selamat pergi dan balik. Kenapa? Mana bos? Bos mana bos? Ni bos. Bos? Mana? Bos nak cakap apa? Cakap supaya banyak umur. Sampai jumpa lagi. Bye-bye. Dawat.